Assalamualaikum, good morning. Sekarang jam 5 dan I just woke up sebab tu muka macam ni. Today, saya just nak share dengan korang semua how I made my future log dalam saya punya bullet journal. Okay, so jom kita buat dengan tanpa memasih lagi. So, mula-mula boleh dapatkan kalender 2020 daripada mana-mana buku atau planner yang korang tak nak guna lagi. Koyakkan je dia supaya kita tak payah tulis balik dia punya nombor-nombor dekat kalender. Jimat masa. Okey, lepas habis koyakkan, letak ke tepi planner dan tinggalkan hanya maklumat yang kita mahu, iaitu kalender 2020 dan juga takvim. Kalau saya kena ada takvim sebab saya punya kerja sangat memerlukan takvim. Okey, sekarang bolehlah kita tuliskan tajuk untuk kalender sebagai kalender 2020 menggunakan tulisan yang korang suka. Saya suka guna tulisan blok. Untuk hiasan dia pula, saya lebih suka gunakan pensel dan saya buatkan 2 garisan bulat mengelilingi tahun 2020. Di sebelah kiri pula, kita akan buat satu roket sebab tema planner kita ialah space. Boleh tengok dekat muka surat belakang tadi untuk tengok macam mana nak doodle spacecraft. Sebenarnya saya dah buat satu video yang menunjukkan macam mana saya buat muka depan tahun 2020. Nanti boleh semak video tu dekat link yang saya akan tinggalkan dekat kawasan description. Okey, sekarang kita akan koyakkan kertas kalender 2020 yang kita dah pun ambil daripada planner lama tadi. Hati-hati waktu koyakkan tu sebab kita tak nak nombor dekat kawasan kalender tu hilang. Ukur dulu, satu baris boleh muat 3 bulan dan ke bawah akan ada 4 bulan, cukuplah 12 bulan. Kemudian tampalkan dengan menggunakan gam. Untuk yang gam, saya cadangkan pakai glue stick, jangan pakai liquid sebab nanti dia macam ada gelembung.
Okey, lepas dah siap buat kalender, maka kita akan masukkan sedikit event-event yang akan berlangsung untuk 1 tahun. Untuk dalam kes saya ni tak muat saya nak masukkan sebab dia terlampau panjang. Jadi akhirnya saya memutuskan untuk menulis sahaja. Untuk mengelakkan kekeliruan antara tarikh dan juga apakah event yang akan berlangsung, saya akan menggunakan highlighter myliner dan gariskan bagi setiap event yang berlangsung. Boleh tengok dekat video ya. Okey, sekarang masa untuk buat kawasan takwim pula. Macam biasa kita akan potong, kita akan koyakkan secara berhati-hati. Saya cuma akan ambil yang sebelah kiri sebab takwim ni untuk 2 tempat, satu di daerah A dan satu lagi di daerah B. Daerah A tu untuk kawasan saya ini Johor. So saya hanya akan ambil yang A saja. Yang B saya buang lah. Dan macam biasa kita akan gunakan gum glue stick untuk melekatkan table ke atas permukaan bullet journal. Dan sekali lagi saya akan tuliskan tajuknya sebagai takwim sekolah menggunakan tulisan blok sudah semestinya.
Kalau korang tak tahu nak buat apa, nak letak dekat kawasan yang kosong-kosong tu, saya sangat mencadangkan korang gunakan washi tape macam yang saya gunakan ni. Terutama untuk mereka yang tak pandai sangat melukis dan juga tak ada idea macam saya. Tak ada idea lagi? Boring dengan washi tape? Senang je. Gunakan pelekat je. Biasanya pelekat ni comel. Korang boleh beli macam-macam. Macam yang saya tengah guna ni ialah perempuan-perempuan dengan aksi-aksi seperti membaca, menulis, duduk, berdiri tengok TV. Sangat ringkas dan comel. Setakat yang saya tahu, dalam bullet journal ni tak kisahlah cantik ke, tak cantik ke. Yang penting kita happy dan kita suka dengan apa yang kita buat. Termasuklah keputusan untuk mengoyakkan tiba tu. Salah satu kebaikan saya ialah dengan melukis gambar bangunan macam yang saya tengah buat ni. Tak tahulah kenapa, tapi saya memang suka dengan gambar bangunan. Okay, sekarang dah pukul 6.25 pagi. So, dah siap pun kita punya future log yang ada kalender tahun 2020 dan ada juga takvim sekolah sebab saya cikgu. Kalau korang ada takvim lain, macam korang kerja pejabat ke apa ke, korang boleh letak takvim pejabat korang yang ada cuti-cuti bila, lepas tu jenis-jenis cuti terpulang lah, ataupun nak letak rancangan bila korang nak cuti. Kalau macam saya tak ada macam tu, sebabnya saya cuma ada 10 hari cuti rehat khas tahun, jadi tak payah nak plan sangat kot. Okey, itu saja untuk hari ni. Jumpa lagi di lain masa. Bye bye. Assalamualaikum.